Dah jana. Nak buat make up apa? Dah lah aku nak jerawat 2 katui kat day. Aku nak buat makeup smoky black. Tu lah. Make up mata. Elok. Elok lah. Aku tak elok ni. Apa yang tak elok ni? Cantik lah. You cakap mana tak dengar. Lelaki aku nak atar. Tak siapa? Aku buat baju cantik ni. Oh my god. Pati lah. Oh ya. Of course. Mana aku nak dian lah ni. Okay. Wush. Gila nak buat makeup smoky ai. Weh, pastikan lighting ada. Lighting kat di luar tu dah lah kan. Dia sampai pukul 6.30 je. Lepas tu lagi matahari kuih pudak dah. So, Tahan matahari. memanglah tak dapat tahan. Tapi aku terlalu kecil. Tapi hang bagilah time aku wake up kan matahari dah hilang lah. Oh, aku dah pakai. Oh Allah. Okay. Hello, hi. Assalamualaikum. Hai hampa, Assalamualaikum. Selamat petang kepada semua yang menonton MUA Bellaz. Okay. Okay, buka so lighting. Okay. So, Bellaz nak shoot petang ni. Bukan shoot apa. Shoot, saya suka makeup sekarang ni. Lepas makeup, lepas tu saya tangkap gambar. Saya suka dengan lighting di luar lah ni. Okay, Bellaz nak ajak buat makeup fully black. Mata memang betul-betul hitam sekali kita buat. Dia tak ada warna-warni. Betul-betul mata tu Arab. Memang mata hitam lah. Okay, so Bellaz nak tunjuk satu tutorial yang smoky full black eyes. Okay. Kemudian dia cepat. Bellaz selalu buat live time kami naik train Batu Wood tu anak bukit. Ya kah? Hai Bella. Hai Ifa. Hai Yani. Hai Hafiza. Hai ke semua. Hai. Wah, hai Bella makeup. Hai Bella makeup. Hai. Wow, hai. Hai Bella. Makeup ni duk tunggulah, kami duk kerja lagi ni. Tak ada ni, duk tengok share dulu. Terima kasih. Okay, tak apa. Yang kerja tu apa semua boleh tengok and share. Hampa boleh lah malam-malam lagi hampa boleh tengok balik. Sebab ni ilmu makeup. Bella akan buat makeup ni betul-betul full black. Memang berubah lah muka Bella sekejap gini. So Bella akan ambil gambar sekejap lagi dekat lighting matahari. Memang ons. I love. Okay, Bella akan start dengan kening dulu. Okay, sementara base tu saya tak bubuh. Sebab saya nak cepat. Bukan pasal apa. Sebab sekejap lagi lighting habis kuat, limit dia sampai pukul 6.30 saja. Hi Bellaz, love your makeup tutorial. Thank you. Azila Zelia Daini is watching. Thank you Azila. Wait, mana cermin Rizky tengok? Ambil Sat. Tu dia Sat kami ambil cermin. Hai, selamat petang Bella. Hai, selamat petang. Rata-rata yang tengok Bellaz ni macam cermin Rizky. Daripada mana? Saya daripada Alok Start ke dia? Okay, Bellaz akan buat makeup smoky black eyes. Okay. So memang betul-betul mata Bellaz hitam pekat. Memang saya nak buat, memang lighting. Memang saya nak buat ni lah. Sebab Bella tak abang pun nak live ni. Bella pakai on live terus je. Sabar. Selamat petang Bella, selamat petang Bella. Salam daripada Lahad Datu Sabah. Jauhnya. Okay. So boleh tengok kat sini. Bellaz akan start buat kening dulu. Bellaz menggunakan eyebrow daripada 1 Minute Miracle. 1 Minute Miracle. Okay. So kita Bellaz akan nak buat kening straight sikit. Hang buat demo belakang. Okay. Bellaz akan lukiskan di bahagian bawah kening dia. Celak dia hanya RM28 saja 2 batang ni. Okay, Bella tak mau buat slow-slow. I nak buat laju-laju sebab I nak legal lighting. Cepat. Bella akan buat makeup smoky full eye tau. Dia buat colour hitam. Bella nak buat makeup mata hitam. Tu dia. Macam mana mata hitam ni? Kena tengok lah mata hitam macam mana. Selamat petang Bella, say. Selamat petang Bella daripada Penang. Hai orang Penang, apa khabar? Saya salam daripada Kedah, Alok Start. Okay.
Okay. Lighting ni tidak membantu nampaknya. Nampak gelap sikit ke lighting belah ni. Hai Bella, tengah berpantang lah ialah Bella ni. Selamat berpantang, jaga makan minum. Tengok makeup tak apa? Okey, boleh. Okey. So Bella kena laju-laju sebab Bella tak mau slow-slow. Kita kena ligan masa. Okey, lepas tu Bella warnakan di bahagian dalam kening macam ni. Kalau kita nak buat makeup lagu mana apa, kening lagu mana apa, kalau kita nak buat, pastikan jangan warna di bahagian depan. Kalau kita ada warna di bahagian depan tu, lepas tu satgi dia hitam dulu. Sopang dengan lidah kenyang. Kita warna lagu tu je nah. Kakak-kakak yang cantik-cantik yang tengah menengok saya sekarang ni. Kampung kami Lostar, rindu kampung. Oh ya kak. Rindu no kampung no, kita tinggal lama-lama sekali tu dia rindu tu mai. Tak tahu nak abad lagu mana. Okay. So Bella akan blend. Bella sikat macam ni. Dia automatik sekali lepas kita buat kening ni kan. Belakang dia penuh. Depan dia jadi jarang. Kalau dia jadi light lagu tu. Hai Bella, salam dari Kudat Sabah. Oi, ramai orang Sabah di sini. Terima kasih tengok aku. Okey bakal kau, betul ya? Ilah, okey bakal kau. Betul Ilah. Okey. Okey bakal kau. Gitu. Okey. So Bella nak buat ni. Bella nak buat makeup mata Bella lagi hitam legam ni. Lepas tu pergi tangkap gamak kat lighting dulu. Ya Allah. On tak on? Okey, betul Bella ambil Bella ambil concealer Refer. Okey, ini adalah concealer untuk kening lah. Dia juga selain untuk kening, dia juga boleh untuk kita tutup paut-paut jerawat merah ke. Okey, contoh Bella ambil kan. Bella letak tak mana, ada parut banyak paut-paut. Okey, Bella letak tak ni. Okey, letak dek-dek macam tu saja. Lepas tu kita ambil foundation, kita bubuh. So dia boleh juga untuk tutup-tutup merah-merah apa kat muka dia boleh. Tak ada masalah. Faham ke tak? Concealer Refer ni memang cantik gila. RM29 je beli kat Refer. Bella suka pakai buat kening. Concealer kening tu, orang tengok tu. Plantin. Bella nak buat makeup apa? Bella nak buat makeup smoky black eyes. Tu sekali Bella pergi tangkap gamak kat dia. Ya Allah, aku tak tahu jadi lagu mana muka aku ni. Kalau boleh kita try pakai mulut merah dia. Nude lawa. Kalau sebelum ni Bella pakai nude. Kita try buat makeup ni mata hitam, betul mulut pula. Mulut merah terbang. Mulut merah terang jadi lagu mana? Elok ke tak? Sayang tak makan nasi goreng. Bukan start GTR ni. Okay, so Bella buat dekat bahagian atas kening macam ni. Set je makeup ni. Kalau boleh kita nak buat cepat-cepat, tak mau buat lambat-lambat. Sebab kami legal lighting kat di luar tu. Lagi kalau tak ada matahari tak lawa ambil gambar. Dia nampak suram. Okay, set nak Bella nampak concealer Refer. Bella concealer dia memang elok gila. Lepas tu kening dia jadi sharp, cantik dia. Nampak terukiak cantik je concealer Refer ni. Beli kat mana kat Bella concealer tu? Beli dekat Refer. R-I-F-F-A-A Refer. Concealer dia cantik lah, RM29. Murah Murah sangat-sangat. Yang ni yang terbaru untuk 2020. Dia punya concealer ni. Kening kalau nak sambung tu pun tak ada masalah. Nak sambung macam ni pun tak ada masalah. Ikut suka. Allah. Lebih dah. Tu dia kening kami ni. Okay, hati-hati. Kening kali ni kita tak payah buat nipis sangat. Dia just medium macam tu. Oi, lawa kening. Plantin orang kata. Nak lalu sekejap lagi mesti ambil gambar. Weh, janganlah weh. Aku ni sekejap lagi ambil lagi gambar kami fragor lagi. Pakai trade shoot je gini. Okay. So Bella ambil brush kosong satu yang tak ada buah eyeshadow apa. Bella blend. Bella punya apa ni? Concealer ni macam ni. Makeup ni cantik. Betul Bella kata ilmu ni. Saya tak paksa untuk orang share saya punya live. Saya memang tak paksa. Okay, siapa yang rasa macam ya Allah Bella bagi ilmu makeup smoky hitam pula dah. Smoky
full black pula dah. Kami nak share lah. Kan? Bukan senang orang nak ajak satu-satu sat color ni, sat color tu. Lepas tu dia ada teknik-teknik dia lain-lain. Color-color dia lain. Mention nama saya. Hi Christine. Boleh lawa nama hang. Okay. Cantik lah kening kami hang. Kami pakai